Program pemutihan yang dilaksanakan terhadap nelayan di negara ini bertujuan untuk memastikan hak nelayan diberi pada mereka yang benar-benar layak menikmati bantuan kerajaan. Sehingga kini mengikut statistik, nelayan yang layak menerima bantuan sara hidup sekitar 34,000 berbanding 57,000 nelayan. Menteri Pertanian dan Industri Asas Tani Datuk Seri Salahuddin Ayub berkata proses yang dilakukan itu untuk mengelakkan ketirisan, penyalahgunaan dan penipuan dalam kalangan nelayan. Katanya sudah menjadi tanggungjawab beliau untuk memastikan nelayan mendapat bantuan yang diperlukan. Malah beliau memberi jaminan akan meneliti peruntukan yang diberikan itu sampai kepada setiap golongan sasaran. 7,000 sekarang dah tinggal 34. Jadi maknanya pegawai kita membuat kerja dan mereka membuat penyemakan, dan jumlah itu saya rasa kalau turun pun tidak banyaklah, sebab kita mahukan satu angka ataupun jumlah nelayan yang benar-benar nelayan, yang ini yang akan kita bantu. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas bertemu warga nelayan pengkalan Simpang Kiri, pengkalan Sungai Boh, Sungai Cengkih dan pengkalan Sungai Dinar di Pontian, Johor.